Pulau Man. Oke, kita tabur bawang goreng, guys. Nasi goreng ayam 2, nasi putih ayam kunyit 1. Boleh? Mari. Oke, guys. Assalamualaikum, guys. Hari ini kita nak buat nasi goreng ayam 2, nasi putih ayam kunyit 1. Oke. Mari. Pertama sekali kita kena ada ayam. Ayam ni kita goreng dulu, Ayam kita goreng sampai dia garing. Okey, kita buang minyak sikit. Sini. Bawang putih. Sedikit bawang Holland kita tumis. Okey. Biji telur. Cili kisar. Okey. Kita masukkan nasi dia. Okay, sayur dia kita bagi sawi, kubis. Kita gaul dulu bagi resepati. Okay, dia punya resepi. Kecap sotong 2, sos cili 2, sos tiram, sedikit aji, gula, kemudian bagi chicken stock sikit. Alright. Kita gaul dulu. Okey. Nasi dia dah masak. Kemudian okey, kita tabur bawang goreng, guys. Daun sup. Ini pun sama. Dekat sikit. Okey, sekarang kita buat ayam kunyit. Okey, sekarang kita buat ayam kunyit. Mari. Kita kena ada ayam. Okey. Kemudian kita perasakan dengan cili bo, aji sikit, serbuk kunyit, tepung jagung, kicap sotong, pewarna kuning. Okey. Gaul. Alamak, minyak lupa isi. Okey, minyak ni minyak kunyit, minyak bekas kunyit. Tambah sikit dengan minyak bersih. Kita gaul dulu, gaul lagi dia sepati. Nampak. Okey. Minyak dah panas, kita masukkan ayam yang kita garam kunyit tadi.
untuk sayur dia pula sini. Bawang putih, cili padi, bawang Holland sikit, bunga kubis, keret, kacang panjang. Kalau kita nak garing, kita boleh goreng lama sikit. Tapi kalau kita tak nak garing, kita boleh goreng sekejap je. Okey. Masukkan sayur tadi. Dah siap. Angkat. Okay guys, inilah dia nasi goreng ayam 2, nasi ayam kunyit 1. Selamat mencuba, jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.